Oke, tambah. Kacang. Tambah lagi. Iris mantap, Wi. Tidak. Oke, tambah. Korang bayangkan tak? Korang boleh bayangkan tak? Oren tu masam lah, masam rasa manis. Tahulu pula manis. Gula. Lepas tu kau rojak ni, dia masin-masin sikit. Ya Allah, sedap. Pasal ada kacang. Ayam tak boleh kuning. Jangan pula kuning. Tak ada enak ke? Tak ada enak je. Tak ada enak ke? Saya nak bagi korang promotion. Saya bagi korang promotion ni untuk rojak ni sebab korang dah teman saya. Murah-murah je saya nak bagi. Siapa yang nak? Murah-murah je saya nak bagi, serius. Dengan ni sedap lah. Makan beri. Nak, saya nak bagi ni sekarang. Murah je, saya tak nak. Saya tak nak bagi kurang atau mahal sebab korang dah kecil. Buci tak ada kata cili, tak boleh paksa dia, okey? Macam ni ya. Saya bagi tahu kurang harga. Satu botol kuah rojak ni harga dia. Satu botol kuah rojak harga dia RM15 ya. Harga asal RM15. Saya tak nak bagi kurang satu. Saya bagi kurang dua botol macam ni. Harga asal dia RM30. Siapa nak diskon, komen saya nak diskon.